Dalam pada itu, Hidetun Nakane mempamerkan semangat juang negara matahari terbit apabila tidak mudah menyela kalah kepada Gleb Rizki yang turut memburu gelang sulung juara peringkat LTDL sehingga ditentukan dengan foto finish. 8-7 km. I tried attack. So my feeling was good, so I think I win. So I started to bunch sprint, so a little tired, my legs very pain, so but my friends, my teammates was pushing my back. Nakane berjaya melonjak kedudukannya ke nombor 6 dalam keseluruhan perlumba dengan Danilo Silano dari pasukan Sapura masih mengekalkan jersey kuning dengan kelebihan 26 saat. Nakane juga individu yang berjaya mencabar kedudukan baju putih selaku perlumba terbaik Asia yang masih kekal milik Yevgeny Fedorov berkelebihan 1 minit 8 saat. Maximilian Richard Walsh dari pasukan NTT Pro Cycling terus mengukuhkan penguasaan jersey hijau apabila mengumpul 47 mata. Manakala jersey merah selaku raja bukit milik Muhammad Nur Aiman Muhammad Zarif terus dicabar apabila hanya berkelebihan 9 mata daripada pelumba Quentin Pesce dari pasukan BNP Hotel Vital Concept.